Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah arwahi abadihi wa ikhwanihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa abdihi. Salawatullah salamuhu alaihi wa alaihi ajma'in. Summa ila arwahi wa والمعلمين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أشهد أن لا إله إلا الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Alhamdulillah, segala puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala dengan limpah dan kurnia serta inayahnya. Sekali lagi kita semua diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam yang mulia ini. Lagi kita hadir Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala masih lagi memilih kita untuk berada di dalam kebaikan, berada di dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kebaikan kepada kita semua. Amin. Yang semati pengurusi Tuan Imam, Tuan Bilal, Tuan Siap dan seluruh ahli yang berkuasa masjid, para asatizah, ahli ulama, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, mukminin mukminat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kuliah maghrib kita malam ini kita akan menyambung membaca kitab Zahratul Murid fi Aqaid Tauhid, halaman sambungan pada halaman yang ke-22. Pada kata musannif rahimahullah ta'ala, kata setengah daripada salafus salih, jikalau naik matahari atas bumi ini seperti kelakuan naiknya pada hari kiamat, nescaya terbakar segala bumi dan hancur segala bukit dan kering segala sungai. Baik, tuan-tuan hadirin Allah Subhanahu wa taala, sambungan kita pada kuliah kita yang lalu, dia masih lagi membicarakan bab huru-hara ataupun perihal tentang hari kiamat. Bagaimana keadaan kita, keadaan makhluk ini pada hari kiamat berdasarkan hadis dan juga berdasarkan apa yang disebut oleh ulama-ulama. Jadi dia kata setengah daripada salafus salih, dia orang-orang ataupun ulama-ulama yang
berada di kurun-kurun awal Islam. Itu dia panggil salafus soleh, ataupun disebut sebagai golongan salaf. Jadi kalau dalam ilmu akidah ni, salafus soleh ni iaitu ulama-ulama mereka yang hidup pada rentang waktu 300 hijrah, 300 hijrah ke bawah. Itu dia panggil kurun salaf. Di makna salaf itu orang yang terdahulu, soleh makna orang yang baik. Di kurun-kurun terbaik umat Islam, itu dia sebut salafus soleh. Itu kurun sahabat, kurun tabi'in, dan juga tabi'ut tabi'in. Orang yang sempat berjumpa dengan sahabat, itu dia sebut sebagai tabi'in. Orang yang sempat berjumpa dengan tabi'in, dia sebut sebagai tabi'ut tabi'in. Jadi kurun-kurun mereka, masa-masa mereka ini disebut sebagai salafus soleh. Jadi orang-orang yang terdahulu yang soleh, itu sebut salafus soleh. Jadi kata setengah daripada salafus soleh, setengah daripada ulama-ulama salafus soleh, mereka berkata apa? Jikalau naik matahari atas bumi ini seperti kelakuan naiknya pada hari kiamat. Jikalaulah matahari pada waktu kita hidup di dunia ini sama seperti matahari yang naik pada hari kiamat. Pada hari akhirat nanti matahari kan terlampau panas. Jadi kalau keadaan itu sama seperti dunia, keadaan akhirat tu sama seperti keadaan yang ada di dunia ini, nescaya terbakar segala bumi dan hancur segala bukit dan kering segala sungai. Terbakarlah habis bumi, betul, dan hancur segala bukit dan kering segala sungai. Kenapa kan? Kerana di atas kepanasan yang amat melampau dan terlalu panasnya matahari pada hari kiamat. Jadi matahari yang Allah Ta'ala naikkan ke kita ni di bumi, di dunia dan ini sekarang ni, ialah tidak ada bandingannya kalau nak dibandingkan dengan matahari yang Allah Ta'ala naikkan pada waktu hari kiamat nanti. Jadi tak sama lah. Matahari yang ada pada waktu kiamat ni terlalu panas kan? Kalau kata ambil matahari yang di akhirat tu, letak berada di dunia sekarang ni, maka habislah kan? Panas yang terlampau sehingga terbakarlah segala bumi ni, hancurlah segala bukit dan kering segala sungai. Tak dapat kita bayang lah. Tak dapat kita bayang ya. Kita ni matahari yang biasa ni pun kita rasa sangat panas lah kan? Matahari yang berada di tengah panas tu, ke-1, ke-12 tengah hari tu kan, kalau kita pergi duduk abang sejam je, kita pun tak boleh nak tahan kan. Sejam saja cukuplah kita duduk jemur diri kita di tengah hari tu, tengah panas tu, maka tak akan boleh kita tahan. Apalagi tuan-tuan, matahari pada hari kiamatnya sangatlah panas. Baik. Dan hinalah segala raja-raja kecil seperti semut daripada dijijak akan mereka itu dengan kaki manusia. Maka tiada kejadian mereka itu seperti semut pada kecil kejadiannya, seperti barang yang diwahamkan oleh setengah manusia. Jadi manusia-manusia ni jadi kecil, termasuklah raja-raja. Maksudnya semualah. Semua manusia. Kalau kata Allah Ta'ala jadikan matahari yang akhir-akhirat itu dibawa datangkan ke negeri dunia ini, maka manusia, semua makhluk-makhluk ni akan mengecil kan? Sebab tak tahan dengan panasnya tersebut. Kemudian maka dihampirkan matahari daripada makhluk seperti hampir anak panah daripada busurannya. Kata setengah ulama, hingga adalah antara matahari dan antara mereka itu qadar 1 mil, iaitu pencelak mata. Jadi pada hari kiamat nanti Allah Ta'ala hampirkan matahari seperti hampirnya anak panah dengan busur.
Itu bandingannya lah, kan, anak panah tu dengan busur panah tu, hampir dia macam tu. Maka itulah ibarat ataupun perumpamaannya pada hari kiamat nanti Allah Ta'ala hampirkan matahari dengan kita. Dia terlalu hampir lah tuan-tuan, terlalu hampir matahari dan sangat panas, terlampau panas waktu tersebut. Kemudian setengah ulama mereka berkata antara matahari dan antara mereka itu qadar 1 mil, iaitu pencelak mata. Ada yang sebagian ulama kata qadar di antara kita dan matahari pada waktu kiamat nanti sekadar pencelak mata. Ya, pencelak-celak lah, celak mata. Maksudnya dekat sangat. Dan tiada naung pada hari itu melainkan naung aras. Tidak ada satu waktu panas yang terlalu panas, melainkan yang ada teduhan itu ialah teduhan ataupun naung daripada aras Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, kan, hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dan Imam Bukhari dan Muslim. Nabi kata ada 7 golongan. 7 golongan yang akan mendapat teduhan ataupun naungan daripada naungan aras Allah Subhanahu wa Ta'ala. 7 golongan ni, jadi pada waktu kiamat nanti, matahari walaupun sejengkal di atas kepala, walaupun dekatnya matahari itu seperti anak panah dan busur dengan kita itu, tetapi ada golongan-golongan yang mana amal mereka itu soleh, Allah Subhanahu wa Ta'ala kecualikan mereka daripada terasa bahang matahari yang terlampau panas itu, kan. Itu dari golongan yang kita pernah sebut dah dulu. Salah satunya yang pertama Nabi kata al-imamul adil, pemimpin yang adil. Jadi pemimpin yang adil ni pada waktu kiamat nanti dia rasa sejuk lah. Dia berada di bawah naungan aras Allah. Walaupun waktu itu panas, yang terlampau panas, yang kita tidak menduga panasnya seperti mana di dunia ni, kita tak pernah merasakan panas tersebut. Sehinggalah pada waktu kiamat itulah satu-satunya yang kita merasakan panas yang terlampau panas. Tak seperti mana kita rasa panas di mana panas yang ada di dunia dulu ni. Maka ada golongan-golongan yang disebut oleh Nabi SAW, mereka ini akan mendapat naungan ataupun teduhan di bawah teduhan aras Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada 7 golongan ni. Baik. Yang pertama imam adil. Yang kedua syabun nasha'a fi ibadatillah. Yang pertama pemerintah, pemimpin yang adil. Jadi pemimpin ni kalau dia betul-betul buat adil kepada orang yang dipimpinnya, maka rahmat Allah nantinya di hari akhirat. Tapi sebaliknya, kalau dia tidak adil kepada orang yang dia pimpin, orang yang dia memerintahnya, maka azab Allah juga akan menanti. Sebaliknya azab Allah akan menanti pada hari kiamat nanti. Jadi pemimpin ni dia bukan raja, bukan sultan, bukan Perdana Menteri sahaja, menteri-menteri, presiden, ya? Jadi orang yang berada di dalam satu jawatan, maka dia dianggap pemimpin. Bahkan kita semua ini pemimpin. Kalau tak ada jawatan apa pun, dia pemimpin. Kalau dia dah berkeluarga, sudah berkahwin, ada anak, ada isteri, maka dia memimpin keluarganya. Sebab tu Nabi kata kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati. Tiap-tiap daripada kamu itu ialah pemimpin, dan kamu ditanyakan, disoalkan daripada orang yang kamu pimpin tersebut. Maka kita ni semua pemimpin. Jadi kalau kita memimpin dengan adil, memimpin dengan apa yang dikehendak oleh Allah, apa yang ditunjukkan oleh Nabi SAW, maka hari kiamat nanti kita salah seorang yang akan berada di bawah teduhan, di bawah naungan aras Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari yang tidak ada naungan melainkan naungan Allah, pada hari yang sangat panas. Yang kedua Nabi kata syabun nasha'a fi ibadatillah, seorang pemuda
ya, yang tumbuh beribadah, yang besar beribadah, membesarnya dalam keadaan dia itu melakukan ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu golongan yang kedua kita. Kenapa Nabi kata pemuda? Pemuda ni siapa? Pemuda ini ulama sebut dalam syarah-syarah hadisnya itu, pemuda ni orang yang berada umur mereka di bawah 40 tahun. Bawah 40 tahun dia panggil syabun. Tapi syabab, sebab ni pemuda lah. Pemuda ni bawah pada 40 tahun, daripada balighnya sampai umur 40 tahun, itu disebut sebagai pemuda. Ya. Arab dia panggil macam itulah, 40 tahun ke bawah dia panggil syab. Kalau atas 40 dia panggil syekh. Syekh Al-Syekh ini man jawaza 40 sanatan. Orang yang melebihi 40 tahun ke atas itu panggil syekh. Syekh ni bahasa kita orang tua kan. 40 atas syekh, syekh. Syekh tu pada lughah lah, pada bahasa. Kalau syekh pada istilah itu ada dua pula kan. Ada syekh yang itu yang tadi pada bahasa tadi, ada pada istilah. Kalau dalam istilah ilmu dia panggil syekh itu orang yang melebihi, ada beberapa kelebihan ilmu dan seumpamanya. Man jawaza rutbata ahli ilmi wal fadli, orang yang mendapatkan satu tingkatan ilmu ataupun kelebihan, orang yang ada kelebihan, orang ada ilmu, orang alim, ulama, ya, maka dia panggil syekh juga. Walaupun umur 40, umur 30 pun tapi dia panggil syekh. Syekh bukan pada umurnya, tapi maksudnya syekh orang yang ada kelebihan ilmu, orang alim. Baik. Ini Nabi kata syabun nas'a fi ibadatillah. Itu pemuda yang tumbuh dan membesar dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab sebagaimana kita maklum, tuan waktu muda ni waktu yang sangat mencabar. Kan waktu umur 20, umur 30, itu waktu orang nak berseronok kan. Dia nak enjoy, dia nak macam-macam. Jadi umur 60, umur 70 baru dia nak kembali. Baru dia nak kembali kepada jalan agama contohnya lah. Mungkin tak semua orang. Tapi mungkin ada begitu, dia ingat dia muda lagi kan. Mati lama lagi, kubur pun jauh lagi. Walhal kita ni tuan-tuan, sehari-hari kita ini ialah perjalanan kita ialah semakin dekat kepada kubur kita. Ya, itu perkara yang kadang kita tidak sedar. Tanpa kita sedar sebenarnya hari semakin hari, waktu demi waktu, hari demi hari, sebenarnya kita semakin dekat melangkah kepada kubur kita masing-masing. Itu kadang kita yang tidak perasan ataupun kita tidak ingat benda tersebut. Jadi orang muda ni dia macam tu lah. Dia kena dia enjoy, dia nak ini dulu. Maka nanti dia umur dah tua lah, barulah dia rasa nak kembali, nak bertaubat. Itu pun kalau rasa nak kembali. Ada orang tak ada rasa apa, dia habislah umurnya itu dalam melakukan maksiat, kemungkaran kepada Allah SWT. Itu waliyazbillah. Jadi pemuda ni kalau kata dia betul-betul tumbuh beribadah, membesarnya, dekat dengan Allah SWT, dekat dengan ibadah, dekat dengan Nabi SAW, dekat dengan ilmu, maka seorang pemuda yang tumbuh beribadah kepada Allah SWT ini, Nabi kata ini golongan yang akan mendapat naungan daripada aras Allah. Kenapa susah juga lah? Susah. Selalu kita tengok anak muda yang betul-betul beribadah ataupun betul-betul tumbuh dia itu dalam keadaan dia ingat kepada Allah SWT. Maka ada, bukan tak ada, tapi majoritinya tidak ramai lah. Sebab tu Nabi kata yang golongan pertama, yang kedua ni yang susah-susah. Nak cari pemimpin yang betul adil, susah. Nak cari betul-betul pemuda yang betul-betul tumbuh dan membesar beribadat kepada Allah, tak melakukan maksiat kepada Allah, susah dia. Walaupun ada, tapi susah. Baik. Itu di antara golongan. Ada lagi lah, saya tak sebut semua lah. Antaranya lagi ialah orang yang hatinya terpaut dengan masjid. Rajulun mu'allaqun qalbuhu bil masajid. Lelaki yang hatinya itu terpaut dengan masjid. Jadi maksudnya dia hati dia rasa rindu untuk datang kepada masjid. Walaupun dia tidak berkesempatan untuk hadir ke solat ataupun hadir ke masjid, tapi hatinya sentiasa rasa rindu
rasa seronok, rasa teringin nak datang masjid. Kita panggil orang yang hatinya sudah terpaut dengan masjid. Itu pun di antara golongan. Antaranya lagi apa? Orang yang bersedekah. Yang bersedekah, tangan kanannya, tangan kirinya tidak tahu. Maksudnya orang yang sedekah secara diam-diam, tak tahu. Dan orang yang sedekah itu ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Ini pun di antara golongan tersebut. Baik. Maka tidak ada orang yang mendapat naungan melainkan daripada naungan arasy Allah. Maka setengah mereka itu di dalam naung arasy dan setengahnya di dalam naung kebajikannya. Seperti sedekah. Setengah berada dalam arah dia. Golongan-golongan yang dapat termasuklah golongan para nabi, para anbiya, para rasul-rasul. Maka mereka ada di tempat khusus pada hari kiamat nanti. Dia tak rasa panas. Yang kedua, golongan yang bernaung dengan kebajikannya, dengan pahala sedekah seperti sedekah, infak, yang dia buat dulu di negeri dunia dulu. Pada waktu dia hidup di dunia, dia banyak sedekah berdua. Maka pada waktu hari kiamat nanti pun dia akan duduk di bawah naungan sedekahnya tersebut. Tak panas nak duduk. Dan setengahnya di dalam panas matahari, sanya telah dihancur akan dia oleh panasnya. Kan? Setengahnya lagi yang tak ada amal kebajikan ni, yang tak ada naungan pada hari kiamat nanti, mereka duduklah di bawah matahari. Setengah mereka hancur dengan panas tersebut juga lah. Setengah mereka hancur dengan panas. Dan sangatlah kesukaran dan kesusahan atas mereka itu, serta sangat bersesak-sesak segala makhluk, dan bertindih-tindih setengah atas setengahnya hingga adalah atas satu kaki itu 1000 kaki. Ini ramai orang waktu itu tuan berada di padang mahsyar. Kita tak dapat gambarkan dengan akal kita ni. Kadang kita tak boleh nak gambarkan betapa huru-haranya pada waktu di mahsyar nanti kan. Yang pertama adalah panas, kemudian ramai orang waktu. Ramai, terlampau ramai yang ada di sini, sehingga satu kaki itu dipijak oleh 1000 kaki yang lain pula. Maksudnya berhimpit-himpit manusia pada waktu itu. Kan, kalau boleh dikatakan satu kaki itu, ada lagi orang yang pijak di atas kakinya. 1000 orang lagi. 1000 kaki. Maksud apa tuan? Nak ceritanya, nak katanya terlampau ramai manusia makhluk pada waktu tersebut, memenuhi ruang yang ada. Bayangkanlah tuan, nak dihisapkan tu manusia, segala manusia yang dihisapkan amal kebaikan dan pahala mereka itu, pahala dan dosa timbang mereka itu, daripada zaman Nabi Adam AS sampai akhir zaman. Kan? Semua dihisap tu. Ada berbilion tak boleh nak kira dah. Berapa juta, berapa bilion manusia yang ada pada waktu tersebut. Semuanya akan dihitungkan amal mereka satu persatu. Terlampau ramai manusia pada waktu itu. Dan hampir berputus-putus leher mereka daripada sangat dahaga. Sanya telah berhimpun atas mereka itu panas matahari dan panas nafsu dan panas bersesak-sesak, dan limpah peluh daripada mereka itu atas muka bumi, dan masuk ia ke dalam bumi 70 hasta. Maka adalah manusia atas kadar amal mereka itu pada peluhnya. Dengan panas, dengan ramai orang waktu itu, peluh manusia waktu itu sebahagiannya itu ada yang tenggelam dengan peluhnya, ada yang tidak. Itu ialah mengikut kepada kadar amal masing-masing. Maka setengah mereka itu orang yang sampai peluhnya kepada 2 kakinya. Ada yang peluh waktu itu sampai dekat kaki saja, bukan? Peluhnya di kaki saja. Dan setengah mereka itu orang yang sampai peluhnya kepada betisnya. Ada yang peluh sampai dekat betis. Kan? Maksudnya lebih banyak juga lah peluhnya sampai dekat betis tu.
Dan setengah mereka itu orang yang sampai peluhnya kepada perut. Ada peluhnya itu sampai di sini, sampai di perut. Dan setengah mereka itu orang yang sampai peluhnya kepada mulut. Ada sampai sini. Maksudnya banci waktu itu dengan peluh, tuan. Ada yang sampai kaki, ada yang sampai betis, ya, ada yang sampai perut, ada yang sampai mulutnya, peluh tersebut. Itu berdasarkan kadar amalan masing-masing. Dia tak sama. Ada orang yang baik, yang soleh amalnya, mungkin peluhnya dekat kaki saja, tuan-tuan. Tapi orang yang buruk amalnya mungkin dekat pinggang. Buruk lagi mungkin sampai dekat mulut. Hampir-hampir nak lemah dengan peluh. Maka sangatlah kesusahan dan haru-haranya, dan tiada makan dan tiada minum. Itu makan minum pun tak ada, ya? Sebab itulah, ya, bila mana kita baca kisah pada mahsyar ini, sedikit sebanyak mengingatkan kita untuk tujuan kita berada di negeri dunia ini untuk apa? Ialah untuk mencari sebanyak-banyaknya bekal untuk kita balik dan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Carilah sebaik-baik bekal, carilah bekal kamu untuk negeri akhirat kamu. Fa inna khairaz zadi at-taqwa, kata Allah. Sebaik-baik bekal itu ialah ketakwaan. Sebaik-baik bekal itu ialah takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak ada yang lain, tuan. Takwa lah kita. Apa makna takwa? Imtisalul awamir wa ijtinabun nawahi. Sebagian ulama memberikan takrifan takwa iaitu buat apa yang Allah Taala perintah, tinggal apa yang Allah Taala larang. Buat apa yang Nabi suruh, tinggal yang apa Nabi larang. Allah Taala suruh buat, ya. Apa yang Allah Taala larang, kita tinggalkan, kita jauhkan daripada hidup kita. Maka itulah bekal kita untuk bawa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Tak ada yang lain waktu itu. Anak atau kita, anak pinak kita, semua itu pada waktu itu tidak ada lagi kegunaan. Maksudnya kalau harta kita tak digunakan ke arah kebaikan, infak di dalam akhirat mungkin, maka harta kita waktu itu tak tolong kita tak, kan? Walaupun berjuta duit kita dalam bank waktu itu tak jadi. Jadi apa yang kita nak, apa yang kita dapat ni ialah apa yang kita infak, apa yang kita sedekah pada waktu kita di dunia. Yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Waktu tu, waktu kiamat, waktu akhirat nanti Allah Taala kata tak ada manfaat lagi. Yauma la yanfa'u malun wa la banun. Tak manfaat dah banyaknya anak, banyaknya harta, illa man atallaha biqalbin salim. Melainkan orang yang datang waktu itu bertemu dengan Allah dengan hati yang sejahtera, dengan akidah yang sejahtera, dengan amal ibadat yang sejahtera. Sebagian ulama kata makna qalbin salim, hati yang sejahtera ialah dengan akidah yang sejahtera, dengan akidah yang betul, dengan akidah yang kita kenal Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang tak kenal Allah Subhanahu wa taala di negeri dunia ni, maka dia datang waktu tu dengan hati yang tak sejahtera, dengan tidak tenang, tidak kenal Allah. Maka sebab itu kita dituntut untuk mengenal Allah, ya, dituntut untuk mempelajari, untuk mengetahui apa yang diwajibkan kepada kita. Baik. Dan tiada makan dan tiada minum. Waktu itu tak ada makan lah, minum lah. Waktu itu tak ada lagi. Di masa tu ni sebelum masuk dalam surga ni, masuk dalam surga nanti ada macam-macam nak apa saja. Nak makan, nak minum, terlintas saja nak datang depan kita. Dan tapi ni waktu sebelum tu, waktu nak kita hisab tu, nak tunggu di padang mahsyar nak hisab dosa pahala masing-masing seorang-seorang itu. Itu lama tu nak. Tak ada makan, tak ada minum, panas. Dan tiada mencapai oleh suatu daripada demikian itu akan anbiya dan awliya dan syuhada dan salihin. Seperti firman Allah Ta'ala, la yahzanuhumul faz'ul akbar. La yahzanuhumul faz'ul akbar. Tiada menduka cita akan mereka itu oleh terkejut
yang sangat besar, melainkan para nabi waktu itu tak ada. Para nabi waktu itu tak ada apa lah, mereka rasa seronok waktu itu mereka rasa aman, mereka rasa sejuk. Bahkan para anbiya ni, para nabi, para rasul dibangkitkan mereka itu dengan ada pakaian masing-masing. Manusia yang lain dibangkit mereka itu telanjang semua. Jadi anbiya, para nabi, para rasul Allah Taala bagi pakaian kepada mereka. Dan anbiya ni juga waktu itu tak rasa apa. Tak rasa panas, tak rasa lapar, tak rasa berpeluh. Itu yang pertama anbiya. Dan awliya, para wali Allah Subhanahu wa taala pun begitu, dan syuhada, orang yang mati syahid. Ini hebat untuk orang mati syahid. Mati syahid di dunia waktu dia mati pun tak rasa sakit. Waktu mana dia duduk di masa nanti pun tak rasa apa juga. Orang panas dia biasa saja. Dia sejuk, bahkan seronok dengan keadaan itu. Orang lapar, orang dahaga, berpeluh sampai nak tenggelam dengan peluh mereka. Tapi orang syuhada, orang yang mati syahid tidak merasakan demikian itu. Mereka duduk dalam golongan para awliya dan para anbiya, para nabi-nabi. Mereka tidak rasa pada. Dan salihin. Kita nak jadi anbiya tak boleh lah. Jadi anbiya tak boleh lah. Tapi nak jadi awliya masih ada kemungkinan. Kalau ada daripada kalangan kita bercita-cita nak jadi wali, silakan. Tapi jangan bercita-cita jadi nabi, tak boleh lah. Jadi nabi tak boleh, tapi nak jadi wali boleh. Jadi wali boleh. Ini nak duduk pada hari akhirat nanti ni, pada masa nanti, nak duduk kita berkumpul dengan anbiya, kita boleh usahakan diri kita untuk menjadi awliya. Jadi para wali, boleh. Syuhada masih boleh. Mati syahid boleh. Boleh. Yang tak boleh tadi, yang pertama yang tak boleh. Yang pertama anbiya, yang seterusnya dan salihin. Salihin pun boleh. Ini salihin tadi lah orang yang bertakwa tadi. Orang yang soleh. Orang yang soleh, orang yang bertakwa, buat apa yang Allah perintah, tinggal apa yang Allah SWT larang, maka dia panggil soleh. Orang yang buat amal kebaikan, orang buat apa yang Allah Taala perintah, orang tinggal apa yang Allah Taala larang, maka mereka soleh. Maka kita ni tuan ada berkemungkinan nak masuk di dalam beberapa golongan ini. Ini golongan ni pada hari tersebut tak rasa apa. Panas pun tak rasa, peluh pun tak ada, lapar, dahaga, sesak, tak ada waktu. Inilah golongannya anbiya, awliya, syuhada, salihin. Yang pertama saja kita tak mungkin untuk boleh dapat anbiya. Ini nabi tak boleh lah. Kalau bercita-cita nak jadi nabi itu susah, tak boleh lah. Sebab Nabi SAW ialah khatamul anbiya wal mursalin. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Allah kata dalam Quran, Muhammad ni bukanlah salah seorang bapa ataupun ayah daripada kamu, tetapi dia ialah seorang nabi dan juga rasul yang terakhir diutuskan. Maka Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah, Nabi Muhammad ya Rasulullah. Wa khataman nabiyyin, dan ialah penutup bagi sekalian nabi. Habis Nabi Muhammad tak ada. Dia tak ada candah lagi nak jadi nabi. Tapi nak jadi wali, jadi nak ada candah lagi lah nak jadi wali. Nak jadi syuhada daripada kalangan syuhada pun boleh. Nak jadi salihin lagi tak boleh. Nak jadi awliya mungkin tingkatnya tinggi sangat. Nak jadi wali mungkin tingkatnya tinggi. Nak jadi syuhada pun nak kena mati syahid. Mungkin tinggi juga kan. Tapi nak jadi salihin itu berkemungkinan sangat kita. Baik kita. Maka mereka itu aman daripada azab Allah, tetapi takut mereka itu akan Tuhan akan sebagai takut ijlal dan ta'zim. Waktu itu aman daripada azab Allah SWT, golongan-golongan nabi, wali, syuhada dan salihin. Tetapi mereka takut kepada Allah ni bukan takut kerana takut azab tersebut, tapi takut kerana ijlal dan ta'zim kepada Allah. Takut kerana nak memuliakan Allah dan mengagungkan Allah.
Innama yakhshallaha min ibadihi ulama, yang Allah Taala kata hanya sahaja yang takut kepada Tuhan, takut kepada Allah ni pada kalangan hamba-Nya ialah para golongan ulama, golongan aulia, golongan ulama. Makna takut itu ialah takut dengan keagungan, dengan kemuliaan dan kebesaran Allah. Bukan makna takut waktu itu takut kepada orang lain. Orang lain waktu itu masa takut. Takut kerana dia azab itu. Takut dengan panahnya tadi, takut dengan macam-macam yang akan bala yang akan menimpa mereka. Tapi golongan aulia, golongan anbiya, orang-orang mati syahid, orang-orang soleh, mereka takut juga waktu itu, tapi takut kerana takut mereka kepada Allah, takut mereka kepada kemuliaan dan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Itu takut juga. Tapi takut dalam bentuk yang lain. Bukan takut azab tadi. Tapi takut dengan kemuliaan dan kebesaran Allah. Kata Imam Ghazali rahmatullah ta'ala, dan pada hari itu barang siapa ada ia daripada ahli bahagia dan mati baginya beberapa anak kecil, dikeluarkan baginya dengan tenang, iaitu tempat air daripada tenang syurga pada padang mahsyar, maka memberi minum mereka itu para anak-anak kecil. Jadi akan dua ibu bapaknya akan air sejuk lagi tawar, air sejuk lagi tawar lagi jernih. Ini Imam Ghazali kata kita yang mana ada anak yang mati waktu sebelum dia itu mencapai had umur baligh, budak-budak lah mati umur 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, tak balik lagi, maka mereka ini dimasukkan ke dalam syurga lah oleh Allah SWT. Mereka belum lagi dihitungkan dosa dan pahalanya, halal haram belum lagi ditaklifkan kepada mereka, kan? Kerana mereka ini masih lagi belum sampai had sebagai orang yang mukallaf, yang dibebankan hukum. Maka mereka buat apa saja tidak dikirakan dosa dan pahalanya. Pahalanya mungkin dapat kepada mak dan ayah mereka disebabkan mengajar dan mentarbiyah anak-anak mereka itu. Maka mati dalam waktu yang kecil. Mati waktu kecil, maka Imam Ghazali kata pada hari kiamat itu, pada mahsyar, mereka akan datang mencari ibu dan bapa mereka. Budak-budak ni cari dan bawa air yang diambil dari surga, dan memberi minum air tersebut kepada kedua ibu bapa mereka. Ini Allah Ta'ala gantikan nikmat ni di hari kiamat kata. Walaupun di dunia kan, siapa tak sedih kan anak meninggal kan? Semua orang sedih. Ibu dan ayah mesti sedih anak yang meninggal waktu kecil, setahun, 2 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Tapi Allah Ta'ala gantikan kesedihan, kesusahan, kegundahan itu di hari kiamat nanti mereka akan senang. Senang bawa air. Anak-anak tadi datang bawa air untuk diberi minum kepada kedua ibu bapa mereka. Masya-Allah. Ini satu nikmat, satu nikmat, satu ganjaran, menunjukkan kebesaran, penyayang kasihnya Allah SWT kepada kita. Dan anak yang kecil itu akan datang pada waktu kiamat tersebut daripada mahsyar, datang bawa air yang diambil daripada surga, memberi minum kepada kedua ibu bapanya yang haus dan dahaga waktu dengan panah tadi. Maka ini satu benda yang nikmat lah yang Allah Ta'ala ganti balik kan. Di dunia Allah Ta'ala tarik nikmat tu, tapi hari kiamat Allah Ta'ala ganti balik dengan nikmat itu. Betapa pemurahnya, betapa kasih dan sayangnya Allah SWT kepada hamba-Nya. Dan sanya mimpi setengah daripada orang salihin, sanya hari kiamat telah berdiri dan ia di dalam mauqif sangat dahaga, dan beberapa kanak memberi minum akan manusia, maka kataku bagi mereka itu beri minum olehmu akan daku. Maka kata mereka, adakah bagi engkau di sini anak? Maka kataku tiada. Kata mereka itu tiada bagi engkau, bahkan daripada air ini, bahagian daripada air ini. Ada ulama mimpi tentang anak. Ada ulama mimpi pada hari kiamat, dia mimpi tengok ada ramai anak-anak, budak-budak yang datang memberi air kepada ramai ibu bapa mereka.
Jadi dia pun tanya lah kepada budak-budak ni, air untuk aku tak ada lah. Air tu. Budak-budak tanya, kamu ada dah anak di sini? Dia kata tak ada, anak pun tak ada. Maka kamu tak dapat kan? Ini khusus Allah Ta'ala bagi. Macam saya sebut tadi lah, kenapa Allah Ta'ala bagi macam ni? Kerana nikmat mereka di dunia lebih tarik. Kan, ditarik, mereka dibuat susah, di dunia disedihkan dengan dimatikan anak mereka. Allah Ta'ala ambil anak mereka, matikan, wafatkan anak mereka. Tapi di hari kiamat nanti, Allah Ta'ala gantikan kegembiraan pula. Kesedihan tadi digantikan oleh Allah SWT dengan kegembiraan waktu. Jadi orang yang tak ada anak, dia tak ada lah. Tak dapatlah. Ini mimpi setengah daripada para salihin, para awliya, para ulama. Maka mimpi itu pun sebenarnya boleh dijadikan iktibar juga. Walaupun kita tak pegang betul-betul cukup, tapi ia menjadi iktibar, mau'izah dan pengajaran bagi kita. Sampai zakat dulu tuan-tuan. Kita berhenti dulu. Mudah-mudahan apa yang kita baca dan kita sampaikan malam ini menjadi manfaat dan ilmu yang kebaikan kepada kita semua. Aku qouli hadza astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'ala mimma tasalihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.